And we at four followers, everybody. Okay. I like that. Make it money. Ooh, dude, I had a shovel. Oh no! Ya bet. So dia dia lag memang untuk lag tu. Ah, bawa boleh. Oh, dia kaya. So apa function ni? Oh, what? Oh, ya kan top few. No. Do you have any few? Okay, thank you. Bila aku tanya dia ada full, ya kak, dia ada, ya dia pun bagi. Tu yang kita mahukan tu. Ok, kena bagi, kena bagi. Kalau aku nak kena berenang. Waduh, kan nak cari orang ni. Okay, rasa sini je. Agak ini je. Sir, are you from Nine Dragon? Kau baca. Ini aku boleh fishing ya? So ni bagi bait. Boleh. Kau tahu dia tak isi nombor nak tu.
Ya, sorry ya, dah dapat. Oh, kita buat dua. Saya jalan tu. Wow. Panjang tu. Ya, ya, ya. Ha, boleh. Nampak ni. Kena fish bait. Macam ni tau. Go to fish. Go fishing by the river. For followers with the fishing dot bait. Kita ada mana fishing dot? Jadi, kita buka tu saja. Snowy boss, no. Lama lama boss. Level 8 pun takut lah. Level 11. Tak ada, sekarang kita sisi tak? Kita tak ada lah. Minyak dah apa? Mami. Okay, sekejap kita tengok. Site for go fishing by the river. Ada bait ke? Oh, ada bait. So, aku nak buat kan? Oh! Kenapa kau ambil apa? Kau nak buat kena? Okay, jom pergi. Nak tekan ambil. Yes, dapat. Yes. Catfish. Saya rasa tu YouTube episode ini. Masa lagi sebab episode sebelum ni jadi tau Google Assistant keluar. Okay, sebab aku pun tak tahu. Tu je tu hari ni. Semoga orang tengok ni selamat semua dari penyakit COVID sini. Dan kalau boleh subscribe lah sebab ni je kerja aku di sekarang ni. Aku tak ada kerja lain. Tolong support eh. Thank you. Bye.